me, I'm the baddest alive. He know the you and me, boom and hundred ma. Go people ha. Ase patita. Boom and hundred ma. You and me are boom hundred ma. Bijhai lah nak tu. Thi rak megave am mekninge charmang bilang ta kuposisono cuma tha hai lah. Thi ko utang uji tin manak tu. Arta ninge ave pin pin lang ta. Good morning, my neighbors. Hey, fuck you. Yes, yes. Fuck you too. What's your name? What? What is your name? Tony. Fuck you, Tony. What's your name? Ezekiel! Fuck you, Ezekiel! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Hey, you know what I did last night? You better not bring my mother into this! You know what I did? You better not! Oh! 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 啊，哦，对啊，这个多久？我估计搞不到过来，可能要被山弄了几多嘞。不过弄来山下人都弄。哦，对，对呀，某人要来这里，我的老师在学中怎么搞的，咋都搞不起，我跟老多哎，老的这里搞哪个叫嘛？山下人要搞中了吧？你总拼了，这里不啥子呢？大叔，我忙了，咋了的？给你做上了，哦，哟，你山弄啊，搞的，那么搞的到中了。 Hey you, tune mujhe dhoka diya hai na, dekho. दिखा दूंगी तुमको एक दिन ये देखो मेरा सामूल बागान है एक दिन जरूर दिखा दूंगी तुम मुझे धोखा दिया है ना तूने धोखा दिया है Kesana, kesana. Kalau dia tu, my name is Lahat. So mama tahu lah sibling isteri anda nak buat apa tu? Dia angkat. Kita angkat. Engkau ni lah pengen tanah. Tanah ni lah pengen. Tanah ni. Ada, sudah perang nih. So India di sekolah nih puloh. Kela, kalau itu dia tu, my name is Lahat. So mama tahu lah sibling isteri anda nak buat apa tu? Kela ke? Hmm, dam lo. Waktu tu. Oh, kebaik. Eter mera saath, jaisa ladki mera paas, jaisa rasgulla ka ras, jaisa humko karna kras. Asorit, Laura. Kya bola tune? Asorit, Laura.